Okey, kita sekarang dekat bus jus KLIA Satellite. Alright. Ini paling murah. Minum kat sini. Bus. Kita ambil apa? Original skinny dip. Biasalah ni GST ke apa ni. Kau boleh banyak kau apa? Most popular smoothie ada. Ada jus bar ada, protein aja. Ni. Macam-macam ni sini. Sini paling murah. Air dekat sini RM3.5 aja. Kat tempat lain RM5, RM6. Ada air RM9.40 air mineral. Air ni memang sedap. Masam-masam dia sedap, pekat. Berbaloi lah beli ni. Sedap-sedap. Dia rasa macam kalpis pun ada. Macam kalpis. Ini original lah. Saya original besar. Tu je lah untuk hari ni. So kalau kau duduk dekat KLIA, kau masuk international, kau nak cari air mineral murah, dekat sini. Kau cari ni.